Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jadi kita sambung lagi kita punya tutorial dalam pembuatan komponen seterusnya, iaitu special block. Ini kita nama special block. Okey, untuk special block ni pun tak banyak perkara kritikal yang kita nak kena ambil berat. Cuma kita yang nak kena pastikan adalah dalam reka bentuk, lubang yang ada tu di bahagian tengah ataupun di bahagian tepi, ataupun di offset daripada center line ataupun kedudukan tengah-tengah pada plate ni, pada special block. Kalau dia tak sama, contoh macam yang tuan-tuan tengok dalam video ni, dia duduk pada tepi. Jadi maknanya kiri dan kanan special block tu tak sama dia punya datum. Okey, yang tu je kena pastikan. Maknanya kalau kiri dan kanan datum dia tak sama, mesti kena punch ataupun kena tentukan, kena tanda dia punya datum supaya kita jangan silap. Okey, mana satu kiri dan mana satu kanan. Okey, kemudian daripada tu cuma kita boleh besarkan sikit lubang ni, sama macam mana kita buat dalam support plate, kita besarkan 1 mm. Okey, dia mudahkan proses pemasangan nanti. Maknanya kalau kita nak masukkan skru, dia tak fit pada semua lubang. Kita nak masukkan pin dia tak fit pada semua lubang. Jadi dia akan fit pada tempat yang dia perlu fitting sahaja. Jangan semua lubang kita fit, bukan macam tu. Okey, itu proses pembuatan. Mungkin dalam reka bentuk lain, tapi dalam praktikal ada benda yang kita kena ubah untuk mengelakkan kesilapan. Lepas tu kalau ada masalah, senang kita nak selesaikan. Kita jumpa dalam tutorial seterusnya. Okey, siapa yang belum subscribe lagi, teruskan subscribe saya punya channel untuk proses-proses seterusnya. Terima kasih.